تعلم حاجاتنا فأعطي ما سؤلنا مما يرضيك عنا اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك ومن جميع سخطك سلمنا يا الله من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة سلمنا يا الله من الفتن ما ظهر منها وما بطن ما نعلمها وما لا نعلم Amma ba'du Ibu-ibu Tuan-tuan perempuan yang saya hormati Lagi dikasih Allah SWT sekalian Di mana pun anda berada uh, salam salam Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah Syukur kepada Allah SWT Kita terus diberi peluang bertemu pada pagi Duhai yang mulia ini mudah-mudahan Semuanya dalam peliharaan Allah Subhanahu Wa Taala dikekalkan dalam hidayahnya, Insya Allah. Amin, Ya Rabbal Alamin. Kita juga bersyukur banyak-banyak kerana kita akan memasuki dan meneruskan kehidupan dalam suasana ujian, dalam suasana cabaran. Yang disebut istilahnya Kalau di dalam bahasa Arab Ujian ni disebut apa Ibu-ibu Tuan-tuan perempuan Ya yeah? Barakallahu fikum Ujian dalam bahasa Arab Disebut fitnah Disebut apa Fitnah Ada istilah-istilah yang lain ya. Yeah? Ujian tu Musibah Ujian tu Ibtilak Balaan, ha? ujian juga disebut dalam istilahnya azaban, tetapi baginda Nabi saw menggunakan satu istilah yang lebih menyeluruh dan mendalam namanya fitnah atau dipluralkan fitan. maka orang ulama hadis kalau kita baca dalam kitab-kitab mereka, kebanyakan mereka ada akan mem. mem, mem, mem mentabu uh, meletakkan di dalam bab yubawibu uh, meletakkan di dalam bab hadis mereka ada chapter ada chapter namanya kitabul fitan kitabu al fitan fitnah kita hidup dalam zaman suasana ujian dan fitnah ini kita hidup di dalamnya maka suasana ini bercampur-campur dan kita menjadi seorang yang lebih sepatutnya bersyukur eh, dan mendekatkan diri kepada Allah insya-Allah Ramai yang bersama-sama saya di online ni. Saya menjawab salam mereka. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan kita akan memasuki Muharram. InsyaAllah ya, kita akan memasuki tahun baru. Tahun yang mudah-mudahan lebih membuka rahmat, kasih sayang, pada tolongan Allah SWT untuk semua kita. Allahumma amin. Namun apabila bercakap sedikit tentang fitnah ini Apa yang kita nampak fitnah yang ujian yang sedang berlaku sekarang ini Yang dekat dengan kita Ada ibu-ibu perempuan yang ingin berkongsi Pagi ni rasa macam nak sembang-sembang pagi je Cuma dia tak ada TO, dia tak ada goreng pisang Simbang tu. Saya nak tercetus sesuatu yang di awal muharram ini. Dan saya nak kongsikan kalau boleh dengan lebih ramai. Fitnah yang sedang dan paling dekat dengan kita agaknya sekarang ini apa ibu-ibu pembahas? Ya? Penyakit. Penyakit ya. Eh? Semua orang nampak penyakit. Wabak lah. Eh? Tapi yang sekarang ini dekat sekali dengan kita penyakit Alhamdulillah insyaAllah di sini saya rasa jauh sikit sebab saya yakin semua yang datang Alhamdulillah membawa rahmat tidak membawa penyakit <laughs> insyaAllah dengan izin Allah hmm? ada yang dah pernah kena eh? ada ialah eh batuk-batuk sikit tu biasa lah. dia mula batuk pula dah <coughs> batuk dah batuk-batuk sikit tu normal kan kan Ah kan? <laughs> dia batuk tu nama macam tak makan ni. Allah minta makan ah <laughs> Batuk tu biasa sikit. Dan maknanya penyakit yang kita maksudkan tu penyakit COVID kan. Sekarang ni macam-macam nama lagi subhanallah eh. Kita nama monyet pun keluar. Nama haiwan tu pun keluar. Kesian monyet-monyet pula monyet, monyet kena. Eh? yang monyet-monyet kat zoo kata kenapalah kita pula yang kena. Pelah dosa aku dia kata. Jadi yang pentingnya Penyakit-penyakit bahaya itu saya yakin insyaAllah eh mudah-mudahan itu agak jauh lah eh mudah-mudahan daripada kita. Ni sekarang ni yang sekarang ni di dalam dekat dengan kita. Hmm. Ada sesiapa yang agak-agak boleh nampak? Ya yeah. Saya minta maaf banyak-banyak saya nak sebut perkara ni pada bahagian ni Sebab saya, saya tercetus dan saya rasa ni perkara yang penting Kepada semua tu, terutama juga kepada kakak-kakak, ibu-ibu Tuan-tuan, puan-puan yang bersama kita secara online Ya, yeah? di sini Dalam soal, ya yeah? Ha? Huh? Apakah, ya yeah? Handphone message eh. Handphone message. Digital. Oh, betul. Oh, ini canggih eh. Pemikirannya. Benar. Ujian besar untuk kita sebenarnya pada hari ini. Salah satu ujian yang sangat besar untuk semua orang. Bukan saja kita. Eh. Khususnya kita orang beriman. Lebih-lebih lagi. Dunia era digital. Eh? Betul. Tapi saya memang ada kebenarannya memang itu salah satu daripadanya sangat benar yang sedang berlaku yang dekat dengan kita sebagai pencinta dan penuntut ilmu ini yang saya katakan agak sensitif lah saya kira tetapi saya nak sebut ibu-ibu perempuan ha? dia ada hikmah satu satu uh, peringkat yang awal, peringkat awal uh, COVID ini ya. Eh. Semua kita masih ingat, mungkin lebih kurang 2 tahun, 3 tahun yang lalu. Lebih kurang 2 tahun lalu kan, peringkat awal tu semua dia tak boleh. Semuanya tak boleh. Masjid pun tutup habis. Bayangkan suasana tu kan. Ibu-ibu, puan-puan, tuan-tuan berada di luar eh? Berada di luar tapi nampak eh? Mungkin mereka yang duduk dalam masjid macam saya ni Kan? Kita datang juga Dan kita masuk dan kita terbayang suasana tu Boleh bayangkan Masjid yang besar macam ni Sunyi sepi Dan kita pun tak boleh duduk lama dalam masjid Dia ada timing dia saja Kena keluar lebih menyayat hati, saya katakan menyayat hati kerana sampai satu peringkat kita di, di, disuruh azan sahaja. Azan sahaja, tapi tak boleh solat. Tapi kita azan. Azan kat masjid, tapi tak boleh solat. Orang tak boleh datang masjid solat. Ibu-ibu perempuan ingat tak era tu? Ingat kot. Just imagine eh, betapa perasaan saya sebenarnya kita kalau kita datang masjid sunyi sepi tak ada orang kita ambil mic kita azan lepas tu kita tak boleh solat siapa ni namanya apa ni namanya apa ibu-ibu perempuan tadi saya tanya awal-awal ni namanya apa ni namanya fitnah ni namanya apa fitnah ni ujian Bahkan kita disuruh azan dalam suasana yang kita tak pernah terbayang nak azan Apa dia? Solu fi buyutikum Solu fi buyutikum Kena sebut Sebab ada pernah berlaku pada zaman Nabi SAW Dan masa-masa ni kita, kita Ramai kita semak kita jumpa dan kita sebut benda tu Suruh semayanglah kat rumah, jangan datang masjid Sembe yang dekat rumah jangan datang masjid makna. Pada masa tu hati-hati orang yang beriman yang ada walaupun sedikit iman. Apa perasaan anda? Saya nak dengar kalau boleh ibu-ibu perempuan yang ada dalam online juga. Sedih kan? Saya masih ingat lagi masa tu dan bagaimana bermula kemudian solat mula. Mula-mula boleh solat dua orang. Lepas tu lima orang. Lepas tu sepuluh orang. And then baru itu pun dalam keadaan yang Masya Allah. Nak masuk begitu begini berlapis-lapis nak kena cek tu, nak kena cek ni, nak kena sanitize, nak kena subhanallah Masya Allah. Kan? Anda rasa apa? masa melihat suasana tu ada cuba ingat perasaan kita ya marah sedih lagi rasa apa sebagai seorang yang insya-Allah ada perasaan iman terhadap rumah Allah rasa apa sedih tengok apa terhadap rumah Allah ni rasa apa? Rasa rindu tak? Rasa rindu tak kat rumah Allah ni? Sebab orang yang beriman ni, ibu-ibu perempuan, Nabi SAW sebut antara sifat dia, Qalbuhu mu'allakun bil masajid. Kan kita biasa dengar hadis-hadis ni kan? Tujuh golongan begitu begini kan? Dan itu tanda anda ada iman. Sebab itu saya kata orang yang walaupun sedikit iman, dia akan terasa Allah sedih lah tengok masjid macam ni. Masjid tutup semua, tak ada buka langsung. Saya ingat ada makcik yang datang nak masuk dengan Ustaz tolong saya nak masuk juga. Saya nak masuk sekejap aja. Saya nak taruh duit pun tak apa. Tak boleh tolong. Tak boleh masuk. Memang tak boleh masuk masa tu. Tak apalah, tak boleh masuk. Saya nak berdiri depan pintu nak tengok. Dia tengok masjid tu, dia rasa. Ni tanda iman tu, tuan-tuan. Saya bukan buat cerita dongeng ni. Saya bukan buat cerita dongeng ni. Ni tanda qalbuhu mu'allakun bin Nusan. Saya nak sebut. Iran suasana berubah. Kemudian, <coughs> suasana tu menyebabkan maka banyak perubahan, kelainan. Kan? Tu saya kata mula sembahyang dua orang, mula sembahyang lima orang, sembahyang pula dengan Masya Allah, distancingnya dengan uh, macam-macamnya. Yeah. dan kita pada masa tu <coughs> saya masih ingat lagi juga kami kita ialah di, di dianjurkan dan sememangnya kita pun di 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 apa di digalak di di di, di, di ditekan kan, supaya kita mem, kita memahamkan kepada masyarakat bahawa jangan terasa bersalah sangat <coughs> Ada orang rasa bersalah, tak sempurna lah semayang kita, kita tak ikut sunnah lah. Kita sudah buat satu dosa sebenarnya, kita semayang macam ni. Kita patut tu oh, tak sah pun ada kata tak sah lah semayang sampai berdua kali, tiga kali lah apa. <tuh> Tapi semuanya Alhamdulillah kita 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 menekankan maknanya jangan kita silap faham dan jangan rasa bersalah sebab kerana dalam suasana fitnah ini hukum berbeza. Hukum dia berubah kerana syariat Islam fleksibel Okay supaya dan ada memang ada kita masa tu khutbah ada tazkirah ada juga apa ceramah apa ingatkan supaya kita faham sebenarnya ganjaran di sisi Allah tetap sama insya insya Allah sebab ada hadis-hadis ada dalil-dalil saya tak perlu huraikan ni semua kita dah lalu <coughs> semua faham insya Allah dan kemudian dalam konteks yang lain pengajian. Kenapa? Kenapa? Saya takut dah jadi panjang pula jadi ceramah jadi panjang. Tapi saya rasa terpanggil nak sembang. Boleh saya sembang ibu ibu bapa. Pagi ni eh. Kenapa Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikan masjid itu supaya hati orang beriman terikat dekat situ? Apa dengan masjid? Saya nak tanya tu, kenapa Allah jadikan, kan hadisnya disebut kan, kenapa Allah jadikan masjid tu tempat hati orang beriman terikat? Kalau saya tanya ibu, kenapa kita terikat, kenapa kita selalu teringat dengan pasar? Katakan, minta maaf saya sebut pasar. Sebab kita nak makan setiap hari. Takkan nak beli, tak boleh beli nak belikan dekat-dekat workshop. Work takkan nak beli apa ni apa tu uh, sambal belacan nak beli dekat dekat klinik takkan nak beli ayam dekat klinik kan Itu sebab tu hati kita memang terikat juga kat pasar lah kan Oh, Ustaz macam tahu-tahu je, aku balik lagi singgah pasar, dia kata. Kan? Tak apa, tak salah, tak masalah. Tak ada masalah. Kan? Memang. Tapi, bila disebut, kenapa hati orang beriman terikat pada masjid? Kenapa? Apa ada kat masjid? Sebab tu saya tengok nak minta maaf banyak. Saya sikit lah kan. Sikit je pengalaman tu. Berapa tahun duduk kat Madinah sana apa semua. Bila saya bermula tahun 1989. Saya mula kat Madinah tu 89. Saya boleh bayang ingat sangat-sangat daripada masjid yang kecil je. Border dia dekat Bab Omar. Saya kalau sebut Bab Omar pun ibu-ibu mungkin tak tahu mana Bab Omar dah sebab dah besar. Bab orang tu yang kat tengah-tengah border tu sebelah tu ada library dalam Masjid Nabawi itu border sebenarnya luar tu semua ni apa ni kemah angkat daripada era tu saya mesti ingat masa buat sampai saya nak katakan <coughs> bila masjid dah siap kan <coughs> era selepas daripada sampai 90-an semua tu mula 2000 lagi apa semua kan kita pergi umrah semua orang datang masuk Masjid Nabawi kan saya nak tanya ibu-ibu perempuan Ibu-ibu perempuan masuk Masjid Nabawi First thing, the very first thing in your mind In your, your, your in your, your, your feeling is what? Many people masuk je di, oi, Panjang oi, oi, tengah Dengan tengah masuk tu pula Dia punya, dia punya apa ni apa apa dia payung ah kita kata orang kita kata payung payung dia tengah o uh, dia, dia, dia dia bergerak tu no. dia pun bergerak oh. bang bang, bang relaks <laughs> nak terjah tengah-tengah masuk tu ni kubah-kubah kat atas tu tengah bergerak tu no. kubah tu dia bergerak waktu malam musim musim panas <coughs> kubah tu dia bergerak uh, Ui kan saya <tuh> tu yang saya nak tanya kenapa hati dia terikat kat masjid tu apa maksud dia? <tuh> Sebab kerana tu <tuh> saya nak kata ibu bapa. Bagi tahu saya kenapa? Apa yang sebenarnya ada dekat masjid? Kalau ada ibu-ibu perempuan yang bersama saya secara online boleh tolong jawabkan masya-Allah. Oh ada dah ni. Oi oh, banyak tak perasan. Puan Aliza kata sedih. Emma Rahima kata sedih sangat. Nurlina Hanif kata kecewa. Oh menarik ni. Puan Kamaria, Kak Kamaria kita kata tenang-tenang aja. Oh bagus-bagus. Tenang betul. Az Sulaimi kata rasa macam tak percaya. It's yes. We cannot and we something that we cannot imagine before. Kita tak percaya. Saya tak pernah Ibu-ibu pernah terbayang ke kita datang masjid azan orang tak boleh datang? Cuba bayang yang akan datang apa berlaku lagi tak tahu kan? Fitnah ni, ini fitnah. Sebab tu Nabi SAW, saya tak nak sebut hadis-hadis fitnah tu nanti panjang pula cerita. Cuma terlintah tu. Nabi SAW sebut, Badiru bil a'mal. Badiru bil Rebut peluang cepat. Rebut peluang cepat. Fitanan. Fitnah ni memang banyak Nabi SAW. Jadi Dia nak datang. And now it's happened. Something like we, kita tak pernah imagine kan. Betul? Okay. Tapi saya, saya tanya, uh, apa, kenapa? <coughs> kenapa masjid Yang Allah sebut hati, apa dekat masjid? Apa ada masjid? Ibu tak ibu, tuan apa ada masjid? <coughs> ya. <Yeah. coughs> rahmat, keberkatan. Kat rumah tak ada rahmat. <laughs> Dia kan? Kenapa saya tanya ibu Cuba bagi saya agak-agak kenapa? Apa yang sebenar-benar ada kat masjid? Dia sungguh betul rahmat benar. Ya? Tapi macam mana yang dikatakan rahmat? <coughs> Ibu-ibu <coughs> perempuan saya, saya share benda ni sebelum ni Beberapa kali jugalah Ibu-ibu perempuan Mungkin masih cuba ingat-ingat Ada saya, kita cerita juga benda dah macam ni <coughs> Nabi SAW cakap kat sahabat-sahabat Kamu kalau dalam jalan Kamu nampak taman syurga Kamu kena duduk Nabi SAW sebut Tuan, -tuan ibu Ibu biasa dengar kan <tuh> Nabi SAW kata Kat sahabat-sahabat Kamu bila jalan-jalan mana-mana Kamu nampak taman syurga Farta'u Nabi SAW tak kata Fajlisu Saya nanti jadi panjang tu saya kata Tapi bila sembang nak sembang juga Ini <tuh> bahasa Arab Duduk orang Arab kata Ijlis Jalasa duduk Duduk orang Arab kata Qa'ada Uq'ud Duduk orang Arab kata Raqada Raqada duduk Tapi Nabi SAW Farta'u itu hadisnya. Hadis riwayat Sahih Bukhari. Saya tak nak pergi mendalam sangat makna maksud yang maksud duduk, relax. You feel, you feel, you feel. You enjoy there. You you take something, you feel. You just you just go, you just sit there. You can feel. Because that is taman of taman syurga. That is What do you want to see? Kebun syurga. Dan lepas tu sahabat pergi mana ibu-ibu perempuan? -ibu, Puan Emma kata sebab ada iman dalam dada. Okay. Betul. Iman ada dalam dada. Tapi iman ada dalam dada. Dekat luar pun iman ada dalam dada kan. Ni kenapa kat masjid? <coughs> Saya sedang bercakap. <coughs> Lepas tu sahabat pergi mana? Sahabat pun melihat di mana taman syurga. Nabi sahabat tanya, sahabat tanya. Mana taman syurga? Ada taman syurga dekat dunia ni. Sahabat pun very excited, teruja. Mana dia wahai Rasulullah? Apa jawab Nabi SAW? Ha? Majalisul zikir. Majalisul ilm majlis ilmu, majlis yang ingatkan kita kepada Allah. Ilmu tu yang mengingatkan kita kepada Allah. Yang Allah sebut dalam Al-Quran, Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Maka di mana? Pada ketika itu sahabat pun cari di mana yang ada majlis ilmu itu. Di mana yang ada sumber, di mana yang ada punca, di mana mereka jumpa di mana yang namanya raudatun min riyadil jannah dalam hadis tu Nabi SAW sebut idza wajadtum raudatan min riyadil jannah farta'u fiha <coughs> bila kamu jumpa ada taman daripada taman-taman syurga dan Nabi SAW menggunakan istilah yang plural taman daripada taman-taman syurga it's plural it's not one the only one no you can find it anywhere actually but where is it And what is it? Jadi sahabat jumpul kat mana ibu, ibu ibu Puan? Itulah yang raudah sekarang ni. Apa dia raudah tu? Raudah tu lah masjid yang asal Nabi SAW so buat kan? Ibu-ibu Puan, Puan dah bagi merasa nak cerita pun tak boleh cerita dah. dah. Dah, dah, dah tengok dengan mata biji mata sendiri. Raudah tu lah asal masjid empat bucu tiang yang Nabi dengan tangan Nabi SAW letak dengan sahabat. Empat bucu tu, bahagian daripada hujung makam tu dan hujung yang lebih daripada raudah sikit aja Empat tiang tu masih ada sampai hari ni tu, tu asal masjid. Betul-betul, exactly. Lebih sikit aja daripada kawasan raudah tu. Kan? Lebih kurang half-half atau -half lebih or... kurang macam tu. Atas tiang tu ada tulis Hadul Masjid Muna hijau kan Ni tahap masjid Kita boleh nampak hari ni Ditanda memang ada tanda Tapi nak saya nak kata Maka sahabat ni, di mana Yang nama majlis zikr Majlis yang mereka duduk Majlis yang mereka dengar Majlis yang mereka rasa ilmu Disampaikan iaitu Al-Quran diceritakan Nabi SAW cerita Nabi SAW tunjukkan Di mana? Di situ Lalu mereka pun ramai-ramai duduk dekat situ <coughs> Dan di situ bermula nama bila sahabat-sahabat datang daripada timur, daripada barat, daripada utara, <coughs> daripada selatan, mereka datang nak pergi situ. Sahabat-sahabat yang duduk kat kawasan rumah sekeliling tu, mereka pun bertanya, kamu nak gimana ni? Ni nak gimana? Man Apa jawab mereka? Kami nak pergi tebun syurga. Kita nak pergi ke kebun syurga. Kita nak pergi kebun syurga ni. That's why it's called Raudah. Until now. Sebab tu hari ni dinamakan Raudah. Dia dipopularkan oleh sahabat. Bagaimana pergi kebun syurga? Kamu ni pergi kebun syurga. Jadi, <coughs> saya nak balik pada this road. This is the road. This is our road. Nama dia majlis ilmu. Di mana? Di mana? Masjid. Rumah Allah. Saya minta maaf saya kena sebutkan benda ni. And this is the big fitnah which is happen now. <laughs> Nampak tak apa saya maksudkan? Dengan suasana fitnah ini, saya katakan memang pada awalnya kita menyampaikan, kita bagi tahu this is the <coughs> tak mengapa. Eh? And then yet lepas tu kita kata we have to think, we have to find the alternative, the alternative ways how kita nak deliver. And Alhamdulillah <coughs> maka datang dengan teknologi kita kata digital tadi ni cabaran tapi dia cabaran ni maknanya ada dia punya pros, ada dia punya cons. Now kita belajar secara online banyak. YouTube, online, apa semua. sehingga kan ah, ni masalah cabaran sehingga kan dia jadi satu keselesaan dan menjadi satu pilihan sehingga ada suara-suara ustaz kita buat secara online ni je lah ustaz tak payah lagi lah semua kita especially untuk kita di Singapura sebab kita tahu Singapore is a very special country Singaporean is a very advanced they are very digital guys digital person very busy <laughs> apa lagi nak sibuk-sibuk datang masjid Sehingga yang kalau sebelum ini ada yang minta maaf yang saya sebut juga ada yang saya sebab saya tahu saya tanya susah lah Ustaz sekarang ni sibuk. Dulu bertahun-tahun tak sibuk. Dulu, dulu bertahun-tahun kerja juga sibuk tapi boleh datang. Sekarang tak datang sebab lebih selesa sebenarnya kan. Tapi saya nak ingat, saya nak tanya balik ibu-ibu perempuan. Is it same? Sama tak? Minta maaf pakcik-pakcik, abang-abang, kakak semua yang ada dekat dalam online Saya, saya minta maaf tak ni saya Minta maaf pada semua Saya tahu, saya tahu ada <guruh> Ramai tu memang ada Memang-memang ada alasan yang munasabah saya tahu Saya kenal ada dekat sini nama-nama ni saya kenal Mami Jaitun Subhanallah Kak Kamaria kita jaga ibu dekat rumah kan Yang Mami kita Jaitun dah cancer sakit tak awami ni saya sebut semua ada ni sama saya saya kena itu ramai yang punya. dan saya ha, bersangka baik tapi bila saya tengok balik saya tadi saya tanya bagi tadi saya tanya <coughs> pegawai IT kami pegawai boleh <coughs> tak tolong bagi tahu saya sebab saya saya tak tahu saya tak tahu berapa ramai yang ikut online pun <coughs> rupanya dalam sehari untuk kelas kelas macam kelas ni kan saya kelas lebih 100 orang ikut secara online tu. <coughs> kalau agak-agak dalam 100 lebih bersyukur sangat-sangat tapi saya kata kalau dalam 100 lebih tu yang betul-betul memang berhalangan berapa katanya <coughs> minta maaf saya sebut eh. saya, saya tidak ada apa kepentingan langsung eh? saya tidak ada apa-apa kepentingan langsung. saya cuma terfikir dan anda fikir kita back to our road back to our basics This is where we come from actually. This is this is where the most come from. This is where the ilmu come from. Saya pernah sebut banyak kali. dah eh, dulu disiplin ilmu. Sebenarnya YouTube tu sumber ilmu dah. Sebenarnya yang saya ini digital ni sumber ilmu dah. Ilmu tu apa sebenarnya? Ilmu ada dia punya disiplin. Ada dia punya adab. Dan kita harus tahu. <coughs> Maka sebab itu Nabi SAW suruh farta'u di situ. Dan sahabat datang cari kat situ. <coughs> Saya kalau boleh nak mengukap minda anda semua bagi tahu dekat kawan-kawan juga <coughs> kalau yang seratus lebih tu yang ikut kuliah kalau yang benar-benar memang halangan dengan alasan subhanallah eh, ibu sakit kat rumah eh, badan memang kurang sihat ada yang memang kat luar negara pun kita tahu ada daripada Australia eh, daripada Perth apa semua subhanallah alhamdulillah tapi kalau yang yang sebenarnya boleh adjust Memang penat Memang letih Tapi anda tahu tak Dia kebun syurga Just imagine Just imagine Ya yeah, pun Yes face to face apa kan Face to face kadang-kadang Dia Online pun dia, dia, dia face to face juga <coughs> Sama tak <coughs> Kenapa tak sama Tell me why not same Where is it not same? Ya? Yeah? Aura. Oh, dia ada aura eh. Can be specific what is the aura about? Apa yang anda tahu tentang auranya tu, bagi tahu saya. Anda semua pencinta ilmu, saya tahu. Anda semua pilihan Allah datang ke masjid selalu. Bagi tahu saya, kenapa yang menyebabkan ibu-ibu, perempuan semua bersusah payah pun nak datang juga ke sini, apa yang menjadikan anda rasa tak penat? Penat Apa yang menjadikan anda rasa Sanggup yeah. Pahala tak sama Tak faham je eh That is the normal mentality yeah. It's okay Ya? Yeah, ya? Yeah, yeah. Yeah? guru dengan penuntut kita okay, apa dia yang yang tak samanya tu? Ya. Yeah. Apa yang menyebabkan dia? Ya, yeah, silakan. Ilmuan. Yang? Ilmu yang diterima. Ilmu diterima tapi kenapa apa yang ada kat sini yang tak ada dekat sana? Saya bagi clue. Hmm. Huh. Ya, yes, saya, saya, uh, Puan Nurlina saya nak ambil di sini dulu, Puan Nurlina kata tak sama setiap langkah ke masjid diberi pahala oleh Allah SWT Masya nah, Allah. Puan Melati Puspa, ni nama klasik ni masih hebat ni, Melati Puspa Kencana, tak tak Kencana tu saya tambah, <laughs> tu saya tambah minta, minta apa Puan Melati ya, insyaAllah keberkatan tak sama kata Pak Melati Keberkatan tak sama. Yes, this is the one yang saya nak kita tahu. Why? Oh, lepas ni kita semua tanah ah. Semua keluar pum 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 semua keluar tak mana-mana. Tak ada berkat ni belajar ni kat online ni. Tak sama. Apa dia keberkatan yang tak sama dia? Sebab apa? Masya-Allah. Puan Kamaria kata malaikat doakan kita. This is something like very subjective also. Para ulama tak bahas lagi. Tapi soalan bila datang ujian ni, sebab kita tahu, <coughs> semua kita tahu, Allah Subhanahu Taala jadikan ada malaikat khusus. Ni bukan malaikat yang yang biasa-biasa. Ni bukan malaikat yang dia memang Jaga bukit ke jaga gunung malaikat yang jaga tempi ni Bukan, Malaik, ni malaikat yang khusus dalam hadis yang sahih Nabi Kita biasa dengar kan kelebihan ni Allah ada utus some kind, group of malaikat Malaikat ini tugas dia apa? Dia ni Dia buat apa orang panggil tu? Dia buat observing Dia buat Monitoring Sentiasa dia dia observe apa dia monitor apa? Dia monitor observe kalau mana-mana tempat ada majlis. Dia buat apa? Kalau ada. Dia duduk dulu. Dia duduk seorang ke ramai-ramai? Ramai-ramai. Duduk saja-saja saja. Dia duduk sambil dia doakan lagi. Tindih-tindih malaikat tu Duduk sampai ke langit Tembus tujuh petari langit Bawa doa Ya Allah Doa dia apa? Ya Allah ni semua ni Ya Allah Orang-orang nak ilmu Ya Allah Ampunkan dia Allah kata apa? Aku ampun semua Aku ampun semua ada malaikat yang one of the malaikat bagi feedback. Oh tak ya Allah. Ada seorang tu dia datang pun lambat. Minta maaf oh, saya, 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 sebut ni. Ni bahasa saya. Dia, dia, dia datang pun duduk ujung-ujung. Ha, dia sandal lepak-lepak main phone. Dia datang pun sebab kawan paksa. Dia datang pun macam terserempak aja kan dia sebab kat situ orang masuk dia tak masuk ada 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 seorang macam tu dua orang ada mereka feedback macam tu. Allah kata apa? Yes, okay. I don't care. No problem. Aku nak bagi juga semua. Just imagine eh. Benda ni kecil ke besar. Tu yang kata keberkatan tu. No. Tu satu. Anda semua dah pernah dengar adab ilmu, dah pernah ikut kursus tentang disiplin ilmu. Bab ilmu saja jadi satu kitab. Bab ilmu jadi satu kitab, ulama bahas tentang ilmu, disiplin, kelebihan dan adabnya. Adabul ilm Imam Imam Bukhari, Imam Muslim, kita buka dalam kitab-kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud. Kitabul ilm kitab tentang ilmu. Satu chapter besar. Banyak. Ya. Yeah? So that's why it's not same actually. Sebab tu ilmu ini dia subhanallah. Kita nak kita nak kalau boleh kita nak sedarkan, nak fahamkan balik kepada masyarakat kita. Sebab saya secara jujur saya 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 sangat bimbang sebenarnya dengan fenomena kesan yang berlaku ini memang satu, saya, katakan satu ketika kita memang menggalakkan kita kata okey boleh belajar online semua pun online eh? masa tu dalam suasana keperluan sekarang ni masjid dah terbuka tapi kita pula dah selesa nak kata alah bisa tegal biasa tu dia tak dia tak tegal sangat sebab dia baru kalau Allah bisa tegal biasa ni benda dia, benda kecil kan ni benda baru je baru apa berapa, berapa bulan je pun kan tapi itulah dia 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 jadi selesa lah. so ya yeah. saya nak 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 kalau boleh masyarakat kita kita nak kena fahamkan kembali semangat kita keyakinan kita eh? keberkatan disiplin ilmu itu tadi siapa tadi sebut ada tadi kat atas ni puan siapa tadi eh malaikat himpun bila di masjid malaikat ni nak tanya ni Ya malaikat NNN Malaikat dia Tentang soalan-soalan Ya malaikat Hmm Memang malaikat datang Puan Nolina kata Setiap langkah Ke masjid diberi pahala Bayangkan Mencatat Menanti Malaikat mencatat Menanti Setiap langkah Ya betul kan eh? ada isu-isu sampingan saya cuba tidak nak kembangkan sangatlah eh. ada isu-isu sampingan Maksud, betul digalakkan berada di rumah atau ini semua ulama ada bahas dah ya kita tak payah nak beragiu wanita memang digalakkan berada di rumah pada waktu mereka perlu berada di di rumah untuk menuntut ilmu untuk belajar Siapa Tok Guru pada zaman Nabi SAW selepas wafat? Bukan pelajar, Tok Gurunya wanita. Siapa? Aisyah. Aisyah duduk kat mana? Aisyah duduk kat masjid, rumah Nabi sebelah masjid. Sahabat datang kat masjid. Cuma ada kaedah, ada, dia cara dan sebagainya. Ya? Jangan silap faham. Wanita, bukan mereka duduk rumah, duduk rumah saja. Tak boleh keluar. Ya? Ini kena faham. Sebab tu disiplinnya perlu. Yang basicnya, basicnya itu kita nak kata. Zaman Nabi SAW wanita tak datang masjid. Kalau wanita memang hanya digalakkan duduk rumah, Nabi suruh wanita semua duduk rumah je. Tak payah datang semayang. Sahabat-sahabat wanita datang sembahyang tahajud, datang sembahyang terawih, datang sembahyang sehingga kat Masjid Nabawi belakang kawasan bukan belakang apa belakang raudah tu hujung belakang tu laluan pintu tu anda lalu pintu tu tengok pintu tu nama pintu apa Babun Nisa Ibu-ibu puan-puan saya nak bagi tahu balik yang basic je hmm. saya nak kata ilmu ni kita kena faham di mana keutamaan yang harus kita berikan kesungguhan dan penghayatannya dalam suasana pada hari ini kita akan terus untuk menselesakan diri kita dengan online yang ada saya tak kata tak bagus saya tak kata tinggalkan belajar online tak tapi saya kata di mana keutamaan yang harus kita berikan kesungguhan dan penghayatan belingat kata-kata saya di mana keutamaan yang harus saya berikan kesungguhan dan penghayatan Kenapa saya katakan ini? Tolong ulang lagi sekali tulis. Di mana keutamaan yang harus saya berikan kesungguhan dan penghayatan? Kenapa saya sebut begini? Sebab ibu-ibu perempuan dengar ketika mana ilmu berkembang. Sehingga kan siapa dia sebut kepada saya tokoh ulama' yang anda kenal Sebutkan satu nama pada saya, tokoh ulama' yang anda kenal, yang kita baca selalu nama kat dalam buku ni. Yang tak baca pun anda selalu ingat. Sebutkan saya, tokoh ulama' yang anda kenal. Ya, Imam Syafi'i. Sebut saja nama Imam Syafi'i, Imam Hanbali, Imam Malik, ulama' hadis. Siapa dia tokoh ulama' hadis? Kita baca hadis Imam Bukhari, Imam Muslim. Kalau kita baca sejarah hidup mereka ini dalam kitab-kitab terjemah, terjemah Rijal. Kitab terjemah Rijal ni dia bukan Wikipedia. Wikipedia tu, Google tu, ni semua maklumat. Dia bukan sumber ilmu. Sebab itu dalam Wikipedia dia mungkin tak tulis dia tak namakan tapi kalau kita baca dalam kitab-kitab terjemah rijal Mojang Buldan at-taqrib kita baca tuhfatul kita baca kitab-kitab terjemah al-kamal kitab-kitab terjemah rijal semua ada menulis tentang namanya rihlatul ilmiah mereka mesti ada namanya rehlah ilmiah. Apa makna rehlah? Perjalanan, journey, ilmiah. Kita pun ada rehlah. Rehlah keluarga Gufran dulu. Ha, dah lama tu. Tunggu. Rehlah kan? Kita selitkan nama tu. Nama kita nak kena rehlah. Kenapa ada rehlah ilmiah? Sebab kerana mereka tahu ini namanya disiplin ilmu. Imam Bukhari daripada Bukhara. Bukhara dekat mana? Bukhara lah. Sekarang ni apa? Uzbekistan. Imam Bukhari jalan pergi mana? Daripada Bukhara pergi ke Samarkand. Daripada Samarkand turun pergi ke pergi ke Iraq, pergi ke Basrah, pergi ke Kufah, kemudian pergi ke Samarkand, pergi ke Halab, pergi ke Dimash, pergi ke Hems, pergi turun ke Mekah, Madinah. Baru sampai dekat Madinah, Imam Bukhari tulis namanya Sahih Bukhari yang Imam Bukhari sebut tidak satu hadis pun yang aku masuk dalam kitabku ini kecuali aku istikharahkan di dalam Rawdah Tujuh ribu lima ratus tujuh puluh enam hadis. Tidak satu hadis pun yang aku tulis dalam kitab ini aku istikharah dulu dua rakaat dalam Rawdah Baru tulis. Setelah perjalanan yang begitu Imam Syafi'i daripada mana? Daripada Iraq. Imam Syafi'i daripada Mesir. Mesir pergi ke Iraq. Iraq pergi ke Dimash. Dimash pergi ke, sampai ke Samarkan. Sampai Imam Syafi'i, sampai turun ke Mekah Madinah. Sampai ke mana? Imam Bukhari berjalan beribu-ribu. Ulama'-ulama' semuanya tu batu untuk mendapat berhadapan. Yang ini dinamakan keberkatan ilmu. Ini namanya disiplin ilmu. Ini namanya adab boleh ilm sehingga popular istilahnya al-liqa' pertemuan tu tadi yang duduk berhadap-hadapan tu ya ibu puan duduk berhadap-hadapan ni ini namanya liqa' namanya liqa' sebab itu mungkin sesiapa yang biasa belajar al-Quran ramai guru-guru Quran depan saya mungkin kita biasa dengar istilah talaqi talaqi tu daripada liqa' liqa' ni pertemuan secara face to face ni ni adab ilmu untuk seorang itu dia mengetahui untuk dia memahami mendapat keberkatan. Jadi kita nak katakan pada hari ini ini yang menjadi cabaran saya rasa ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan insya-Allah kemudahan. Ada yang sebalik sini selesa dan malas nak ke masjid mungkin eh ada datangkan hadis pun Anida Barakallahu bar bar Fikum eh. datangkan hadis riwayat Imam Muslim ni seperti yang kita sebutkan tadi eh? dan banyak lagi yang lain langkahan kaki eh, dan sebagainya taman, syurga dan banyak lagi yang lain so jadi hmm, mudah-mudahan saya mengharapkan dan kita mengharapkan tadi saya kata kesungguhan dan penghayatan. Eh? Kesungguhan kita dan penghayatan kita akan insya Allah eh, dapat kita berhalusi semula dalam suasana hari ini yang bagi saya ibu-ibu perempuan, bagi saya dia lebih memerlukan kenapa? sebab kerana suasana fitnah, suasana musibah, suasana az az azab ni, kita lebih mengharapkan apa? Pertolongan kan? Bantuan kan? Kita mengharapkan pertolongan, bantuan sebenar daripada siapa? Daripada Allah. Macam mana kita nak dapat pertolongan lebih daripada Allah? Dengan cara kita kena dekat ke jauh. Kita kena lebih dekat kepada ha? Allah. Ibu-ibu perempuan, kita semua tengok dengan biji mata kita minta maaf saya sebut. Kita semua tengok dengan kita punya minda kita. Betapa banyak ujian, betapa banyak musibah yang Allah dah turunkan ke Aceh baru-baru ni. Tak lama sangat kan? Dekat Sri Lanka baru tak lama sangat kan? Semua habis. Semua habis. Yang berdiri, yang kukuh apa? Tak terfikir. Kita tak terfikir ke? Kenapa dia tak jatuh? Kita tak terasa ke kita nak jadi a part of that? And then when when something happen, we want Allah to protect us. Ibu-ibu perempuan, saya nak sebut. Ini bukan benda yang saya kira perkara yang sensitif maknanya kita nak jaga perasaan orang sangat tak kita nak bagi tahu semua orang. Ini adalah teras dan ini tunjang kita yang kita harus sedarkan diri kita, keutamaan yang perlu kita berikan kesungguhan dan penghayatan. Saya sebut lagi benda tu. Di mana kesungguhan kita? Kadang-kadang sebenarnya bukan susah mana sangat. Tu saya kata, dulu pun kita boleh datang. Cuma sekarang ni memang ada, ada online, memang lah kan. Lebih selesa, lebih senang. Kat rumah, dekat mana duduk, memang lah. Kan? Cuma bayang ibu-ibu gaya duduk belajar dekat dalam kuliah, kat masjid. Dengan gaya masa duduk kat rumah macam mana. Cuba bayang. Eh, janganlah gelap. Saya, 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 saya kata saya kata bayang je. Dia pergi gelap Kenapa gelap? Saya kata just imagine aja, kan? Sebab tu selesa kan? Butterfly ke, aeroplane ke, kan? jet jumbo, jet ke, Mickey Mouse ke. Kata tak kisah sebab memang kan? Memang. Jangan sampai benda tu dia jadi kita punya penyebab. Kenapa mereka dulu sanggup beribu batu berjalan tu? No? Kenapa mereka dulu sanggup bertongkat, bertiap bertongkat berpaut untuk datang ke masjid? Kenapa? Kalau anda tahu, kalau anda benar-benar menghayati, itu dia. Apa pun cabaran sebenarnya anda boleh buat. Boleh atasi. Kalau nak kata pepatah Melayu apa dia maklum? Haa. Minta maaf banyak-banyak saya sebut ni bukan nak mengata siapa-siapa. Saya tahu dan saya sangat sedar sememangnya ada mereka-mereka yang memang sangat berhalangan. Saya faham. Tapi ini saya sebut untuk yang umum. Umum. Sebab kita melihat dan kita merasakan perkara ini sedang berlaku. Dan kita tambah lagi, saya, saya kata saya, kita tambah perhatian kerana dia menjadi satu macam trend. Dan jadi satu demand yang menuntut tak payah nak usah kita buat online je lah tak payah tak payah ha, lama kita tutup buat online je. pelajar pun dah makin datang pun oh kan sekarang ni canggih ustaz tak IT langsung lah masjid tak ni tak ikut semasa lah apa kan kita semua kena on oh, semua go digital apa kita oh kita pula rasa besar lah In terms of ilmu, it's different. That's why ilmu is something very, very purely special. That's why Allah SWT mengangkat ilmu pada kedudukannya yang tiada siapa boleh mengangkat di situ. Dan sebab itu kita boleh baca banyak lagi. Bacalah siapa nama kita nama anda nanti kita akan jumpa nama-nama yang kita dah baca dalam ni kan Hasan Basri ingat tak nama Hasan ingat tak nama Qatadah, ingat tak nama Ibnu Sirin ingat tak nama-nama yang kita nama-nama yang ibu-ibu puan-puan baca tak apalah tak payah rujuk pada kitab terjemah rujuk kat Sheikh Google dulu pun tak apa Wikipedia dulu pun tak apa cuba tengok apa sejarah mereka how serious and how hard they dia dah mereka dah lalui tu untuk kerana eh, ilmu. Dan mereka tidak rasa penat. Mereka tidak merasa letih. Berapa banyak kita baca dalam sejarah Imam Syafi'i pun cakap lebih kurang sama. Imam Nawawi pun cakap lebih kurang sama. Imam Bukhari. Aku duduk lepas isyak, aku tulis hadis sampai subuh tak terasa penat. Macam itulah maksud dia ayat ni, hadis ni, aku leduk lepas isyak sampai subuh, aku rasa tak habis lagi. Tak habis tu maknanya tak penat lah. Kalau kita duduk sekejap, penat dah. Ni pun dah letih dah ni. Ha, apa ustaz tak habis-habis aku -habis, apa dah ni? Eh, ustaz tak perasan kot. Masa dah time ni. dah <tuh>, tak, tak. Bukan orang kat sini. InsyaAllah. Oh, nak kata kita akan main eh. Tak. <tuh>, Duduk lepas Mang Isyak sampai subuh tak tak habis lagi. Aku tak habis lagi nak syarah hadis ni. Aku rasa banyak lagi nak keluar daripada ayat ini. Aku rasa hadis ni ni masih banyak lagi segala hukum lagi boleh masuk lagi, boleh keluar kembang daripada ni. Tak habis. Maknanya tak penat. Bukan tak penat, penat. Tapi apa yang menyebabkan mereka jadi macam tu? Kerana penghayatan kesungguhan ilmu. Ya. Yeah. Ya, yeah, bersampan, berakit. Orang dulu-dulu. Ya, kita. Oh. Memang. Hari ini pun ada juga. Eh. Kita nampak ada. Eh. Di kawasan-kawasan pedalaman. Mereka berjalan 15 kilometer nak pergi sekolah. Lalu sungai. Lalu tebing bukit. Ya, lalu denai-denai eh? -denai, ha? naik sampan apa hujan dengan tanah liatnya dengan segala nak pergi ada hari ni ya? eh? tempat masih ada juga mudah-mudahan Allah SWT berkati semua jadi kita maaf pada pagi ni nampaknya kita bersembang-sembang aja. Tapi mudah-mudahan ada faedah. Ha? Insya-Allah. Ya kita mengambil sedikit pendekatan untuk kita sama-sama menanamkan semangat ini eh kesungguhan ini insya insya Allah. Ya. Yeah. Oh ya yeah, insya Allah Ke, kebetulan eh kebetulan ya yeah, terima kasih kepada Kak Mida. Uh, ramai yang mungkin perasan dan sedang malam ni kita ada majlis kan, seperti mana biasa dan kebetulan kita ada forum juga pada malam ni forumnya tajuk apa? Oh, tajuk-tajuk ni macam lain macam je bunyi eh. dulu lain sekarang lain benda-benda yang macam ni kan so yang penting insyaAllah mudah-mudahan kelainan itu tidak sampai melekakan kita. Kelainan yang insyaAllah kita manfaatkan untuk rahmat, keberkatan dan malam ni ada majlisnya. InsyaAllah mula petang siapa yang berkelapangan. Eh? Mula petang pukul 6.30 eh? sebelum maghrib. Lepas maghrib sampai lepas insya ada forum. Lepas tu besok, terima kasih Kak Minam. Besok kita ada khatam Al-Quran pagi selepas subuh yang berkelapangan juga dialu-alukan kalau nak join eh. Muslimah pun ada di atas, Muslimin di bawah insya InsyaAllah kita ada majlis seperti biasa on Muharram. Kita ada majlis khatam Al-Quran dipimpin oleh Imam Imam Hafiz kita insyaAllah. Eh. Bersama-sama dengan para jemaah yang lain. Kumpulan Tadarus kita khususnya eh, insya insyaAllah. So jadi uh, saya kira berpada sekat ini terima kasih banyak kepada semua. So, kita doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu berikan kekuatan kepada semua dan memasukkan kita insya Allah semua dalam tahun yang baru ini dengan kemasukan yang baik, kemasukan yang penuh rahmat, menambahkan insya Allah meningkatkan ketakwaan kita semua dan membuka seluasnya mudah-mudahan pintu pertolongan bantuan Allah Subhanahu untuk semua kita. Walau dalam suasana ujian yang, masya Allah, eh, berbagai-bagai, ditetapkan iman. Amin ya rabbal alamin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اللهم لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا وامن لنا روعاتنا واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم امن بالعافيه غدونا ورواحنا واختم بالصالحات اعمالنا واجالنا يا ارحم الراحمين. اللهم يا عليم علمنا بعلمك ما ترضى به عنا ولا تؤاخذنا بما تعلمه منا وزدنا علما وحفظا وجعلنا من الراشدين غير الضالين ولا مضلين يا الله هي تهني مهاب نسيه مهب نتهوي kami sesemuanya hamba-hambamu yang jahil hina ya Allah ajarlah kami ilmu ajarlah kami ya Allah ilmu tunjuklah kami pada jalan Lapangkan dada kami menerima, Ya Allah, segala rahmat panduan daripada-Mu, Ya Allah. Tunjukkan kami, Ya Allah, jalan yang lurus, yang benar. Tetapkanlah iman kami di atas siratan mustaqim. Wahai Tuhan yang maha pengasih, maha penyayang, tolonglah golongkan kami, jadikan kami orang-orang yang hati-hatinya terikat kepada rumah-rumahmu, Ya Allah. Di mana pun taman-taman syurgamu itu, Ya Rabbil Alamin gantung dan ikatlah ya Allah jantung hati kami kepada keimanan dan ketakwaan ya Rabbil alamin. Berilah kami kekuatan dan kesungguhan ya Allah untuk kami meleraikan ya Allah, untuk kami merobek segala cabaran, ujian, kekangan sekatan yang berpunca daripada kelemahan kami ya Allah, yang dihasut dengan hasutan nafsu kami ya Allah, yang dipero dia umum-umumkan oleh para syaitan rajim ya Allah Jadikan kami orang-orang yang sentiasa taat dan tunduk bersyukur padamu Ya Karim, Ya Rahman Rahimin Ya Karim, Ya Rahman Rahimin Ya Karim, Ya Rahman Rahimin Rabbana atina min ladumka rahmah Wahai ilana min amrina rashada Wa sallallahu ala nabiyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanarabikirabil izzati amma yasifun سلام وصلي الحمد للعالمين قبل الله منا ومنكم قبل يا كريم سبحان الله سبحان الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك أستغفرك وأتوب إليك كل قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته